Sempena Hari Kesedaran Autism Sedunia 2 April nanti, Intermark Mall Kuala Lumpur mengadakan pameran solo galeri bersama pelukis autism terkenal Art Jamila. Pameran menghargai bakat unik anak autism seterusnya menyumbang sebahagian daripada hasil lukisan kepada Persatuan Kebangsaan Autism Malaysia bagi tujuan pendidikan. Menurut ibu kepada Art Jamila, Nur Hashimah Muhammad Nordin, beberapa aktiviti akan dijalankan sepanjang pameran tersebut, antaranya sesi lukisan secara langsung. Orang awam pun boleh datang untuk melawat, melihat akan bakat anak-anak autisma, terutamanya Jamila yang mempunyai bakat yang lain daripada yang lain, di mana dia melukis event-event yang masa kini, iaitu sejarah masa kini, suasana masa kini. Hampir 20 lukisan dipamerkan di ruang lenggar pusat Beli Belah itu. Pameran lukisan Art Jamila berlangsung semalam hingga 4 April. Semasa dan